Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan bercakap lagi tentang Habib Ba'lawi berketurunan Yahudi. Terlebih dahulu kita tengok video ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana kita ketahui bahwa di negeri ini mayoritas masyarakat Indonesia masih belum memahami bahwa nasab keluarga Bani Alawi atau Balawi Yaman yang menisbatkan dirinya sebagai keturunan Nabi melalui Sayyid Ahmad bin Isa Ar-Rumi. Ternyata, selain gagal secara kajian sejarah dan kitab nasab, juga gagal secara uji genetika tes DNA. Kesimpulannya, menurut data kitab nasab hingga sekitar abad ke-10 Hijriah, baru muncul nama Ubaidillah bin Ahmad bin Isa, yang konon hijrah dari Basra, Irak ke Hadramaut. Padahal dalam data dan kesaksian Nakib Irak, Sayyid Ahmad bin Isa tidak pernah hijrah ke Yaman, bahkan makam beliau ada di kota Muktabaro, selatan Baghdad. Hanya berputra 3 orang, yaitu Sayyid Muhammad, Ali dan Hussein, yang ketiganya berketurunan dan membuat nakobah untuk saling mencatat nama keturunannya. Kesimpulannya, tidak ada nama Ubaidillah sebagai anak Ahmad bin Isa. Artinya hal tersebut berarti fiktif dan batal sesuai ilmu nasab. Dan yang lebih tragis lagi di era sekarang, dengan kemajuan teknologi, yaitu ilmu genetika yang sudah lazim, bahwa susunan basa nukleotida dalam DNA kita telah dapat dibaca dengan sangat presisi. Maka menunjukkan bahwa mereka ini sama sekali bukan bangsa Arab, karena gen ras Arabnya sangat-sangat kecil sekali. Okey, kita dah dengar dah dengan jelas daripada video tadi bahawa Habib Ba'lawi adalah berketurunan Yahudi, yang mana mereka ni tak mampu membuktikan bahawa mereka dari keturunan Sayyidina Husin seperti mana yang mereka dakwa atau war-warkan kepada masyarakat umum. Bahkan dari segi nasab dan juga DNA, kedua-duanya gagal. Jadi kepada Capaliun dan Kuburiun di Malaysia maupun Indonesia, saya ingin katakan bahawa kita tolak Habib Ba'lawi Yahudi ni. Kepada pemimpin-pemimpin Malaysia, pemegang-pemegang jawatan agama di dalam Malaysia, saya mohon kita tolak Habib Ba'lawi Yahudi ni daripada bumi Malaysia. Mereka datang ke Malaysia dengan membawa ajaran-ajaran sesat, ajaran-ajaran kurafat, ajaran-ajaran syirik, mempercayai kekuasaan selain daripada kuasa Allah. Kepada JAKIM, MKI, jabatan-jabatan mufti, jabatan-jabatan dan majlis-majlis agama di dalam negara Malaysia. Sampai bila lagi kamu nak biarkan rakyat Malaysia ditipu oleh Habib Ba'lawi Yahudi ni? Ni 2 ekor ni. Seekor nama Habib Umar, seekor nama Ali Jufri. Ali Jufri ni dia pernah abang, dia cinta dengan Yahudi. Rupanya mereka memang keturunan Yahudi. Sebab tu Ali Jufri tanpa segan silu mengatakan bahawa dia cinta kepada keturunan Yahudi kerana mereka memang berketurunan Yahudi. Hari ini saya akan baca teks daripada satu website. Kita tengok sama-sama apa yang ditulis. Link video dan website ni saya letak di ruang description. Kita tengok Sabtu 21 Januari 2023. Sebagaimana kita ketahui bahawa di negeri ini mayoritas masyarakat Indonesia masih belum memahami bahawa nasab keluarga Bani Alawi atau Ba'lawi Yaman yang menisbatkan dirinya sebagai keturunan Nabi melalui Sayyid Ahmad bin Isa Ar-Rumi. Ternyata selain gagal secara kajian sejarah dan kitab nasab, juga gagal secara uji genetika tes DNA pun gagal. Aku nak tanyalah kepada ustaz-ustaz yang taksub dengan Habib Yahudi tu, kan, Habib Umar, Ali Jufri, hampa pun nak ikut Yahudi ke? Aku tanya. Hampa nak ikut Yahudi? Aku nak abang kat hampa, ni 2 ekor ni Jordan dah tolak sebab mereka menipu. Arab Saudi dah tolak. Dan yang paling best, keturunan Sayyidina Husin di Yaman sendiri mengatakan bahawa 2 ekor ni bukan daripada keturunan Sayyidina Husin. Sebab Bani Alawi ataupun Ba'lawi ni terputus sanad mereka, tak sampai kepada Sayyidina Husin. Video yang mengatakan 3 negara ni
tolak Habib Umar dan juga Ali Jufri sebagai nasab kepada Nabi Muhammad SAW, insya-Allah saya akan keluarkan satu persatu. Seterusnya, namun ironisnya hasil tes DNA terutama Y DNA atau kromosom Y garis DNA garis ayah dari Ba'lawi yang mengklaimkan keturunan lurus laki-laki ke Ahlul Bait Nabi Muhammad SAW, yakni Imam Hussein bin Ali atau Fatimah binti Muhammad, nyatanya telah gagal total, telah gagal sepenuhnya. Ni 2 ekor ni bawa ajaran khurafat, bawa ajaran syirik. Nabi suruh tawaf Kaabah, kita jadi bodoh, duk pergi ikut 2 ekor Yahudi ni, duk pergi tawaf kubur Nabi Hud. Lepas tu mengaku, oh kami Asy'ariyah, oh kami lah bermazhab Syafi'i. Bila mazhab Imam Abu Hazal Al-Asy'ari, Al-Baqilani, Imam Baihaqi, Imam Haramain, Imam Ghazali tawaf kubur. Jangan duk jadi bodoh sangat dengan 2 ekor ni. 2 ekor Yahudi ni bawa ajaran sesat, bawa ajaran khurafat, bawa ajaran syirik, lalu diikuti oleh golongan-golongan bodoh di Nusantara. Kita tengok lagi. Bahkan dideteksi, ditemukan kod DNA P303 yang disinyalir sebagai Yahudi maternity, yakni garis ibu, atau menurut penelitian Ernest Renan sebagai Yahudi suku ke-13 di luar keturunan 12 putera Yakub bin Ishaq bin Ibrahim, sebuah suku yang lenyap akibat serbuan bangsa Mongol dan Al-Khazar. Dan kod ini banyak ditemukan di pulau Ibiza, selatan Sepanyol sebagai akibat pelarian pasca Inkuisisi di abad ke-16 pasca kejatuhan Daulah Umayyah Andalusia. Bangsa pelarian je pun. Habis tu pi mana pun mengaku turunan Nabi, pi mana-mana mengaku turunan Nabi. Wahai keturunan Yahudi. Yahudi ni dia licik, dia boleh mengaku siapa saja sebab dia tak peduli. Bagi dia, selagi orang percaya, selagi tu dia akan menipu. Sebagai contoh, mereka akan menceritakan karomah-karomah yang merepet. Kononnya ada Habib yang mampu padam api neraka, ada Habib yang mampu mengislamkan orang Kristian yang dah mati di dalam kubur. Ini semua cerita merapu. Yang suka buat cerita merapu ni orang Yahudi. Yang suka dengar ni cerita merepek-merepek merapu, lalu kagum, terkejut, takjub adalah orang-orang Melayu. Kita tengok lagi ya. Artinya Ba'lawi ini bukan keturunan Nabi, bahkan bukan bangsa Arab, dan malah terdeteksi sebagai ras Yahudi Askenazi Sephardic. Lihat tabel 057 dan 058 di jewishna.net, sebuah situs pendeteksian gen Yahudi baik garis paternity atau maternity dari Yahudi International. Kena pergi cek dia punya tabel DNA itulah. Dan kepada rakyat Malaysia pula saya nak kata, hampa ni nak jadi orang Kristian ke? Duk usung logo capas sana sini macam dengan orang Kristian. Orang Kristian usung logo palang sana sini, hampa pun nak usung logo capas sana sini ke? Nak jadi macam Kristian ke? Inilah yang Nabi kata, kamu akan mengikuti Yahudi dan Nasrani sejengkal demi sejengkal. Percaya kepada kelebihan yang ada pada logo capal. Aku nak habaq kat hampa, pentasuk logo capal. Kalau kata capal Nabi sekalipun takkan mampu menyelamatkan hampa daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba lihat kisah Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua munafikin di Mekah. Masa dia mati, bukan setakat kasut, baju Nabi bagi. Ada riwayat yang mengatakan ludah Nabi pun Nabi ludah ke dalam mulut dia. Sampai Sayyidina Umar kata apa? Cukuplah, banyak dah hang tolong dia. Tapi apa yang jadi pada dia? Tetap masuk neraka. Makna kata capal kita hormat, kita sayang kepada Nabi kita. Baju Nabi kita tengok, kita teringat perjuangan Nabi kita pakai baju berjuang menegakkan agama. Capal Nabi kita tengok, kita teringat perjuangan Nabi berjalan ke sana sini berdakwah menegakkan agama Islam. Tetapi golongan-golongan yang bodoh ni tengok capal konon-konon boleh masuk syurga. Dan yang lebih parah lagi,
Ada orang sanggup pergi jumpa dengan Habib Umar minta masuk syurga. Ini adalah perbuatan yang paling gila pernah aku tengok. Minta dengan Yahudi untuk nak masuk syurga. Ini betul-betul perbuatan taksub yang tahap melampau, yang mana akidah mereka telah dirosakkan oleh golongan Habib-Habib Baklawi Yahudi, sehingga pemikiran mereka dah rosak. Tidak tahu nak beza antara betul, antara salah. Beragama dengan mengikut hawa nafsu, bukan berlandaskan Al-Quran dengan hadis. Sekian, Assalamualaikum.